Sekali lagi kita dalam kereta. Kita nak pergi kita nak menuju ke pertama sekali kita akan pergi ke bird park. Kick to both the cars back to block. Thank you. Cantik rumah tu, okey. Okay, kita sampai di kawasan sekat ladang yang luas, yang hijau. Kalau tengok macam dalam cerita apa, National Geographic, ni dia. Subhanallah, dapat sampai. Kita sekarang berada di taman burung. Burung apa nak? Jom kita tengok. Okay, je. Whatever you do, don't put your fingers here. That thing will bite you. But I want to put him inside that. Yo, besar. Tengok burung besar ni. Nak bulu dia buat badminton. Nak. Bulu ni kalau ambil buat shuttle ni tak tahu sana. Wah. Semak tu lah. Semak ni. Besar bersih. Muka maco ni, muka maco. Spesies berhantu pula, macam mana? Kita nak Ini tak ada macam Abang Najib. tak ada. Mal, burung ni tak ada leher. Macam Abang Najib. Oi. Okay. Ini lang yang selalu berlakon dalam filem. Pernah tengok kan? Iklan Marlboro ke apa? Nampak? Handsome tak? Oh lah, bersih Dah mandi ke? Subhanallah, tak dah tengok ni. Cape Eagle Owl. Dia campur burung hantu dengan burung lang. Jadi hantu lang. Tengok. Sini sini. Dia diam macam kucing mana. Kambing bersih burung. Ya, ya. Ha tu. Baik yang tengah tu. Baik yang tengah tu. Baik nak yang mana? Tengah. Okey, anak yang tengah. Pali yang kanan sekali, mata sepet. Betul sikit. Mata sikit. Mata anak. Gerut. Subhanallah. Jadi kita tengok hari ni cerita pasal burung helang je. Macam-macam burung ada, macam-macam nama ada yang kita pun tak kenal. Jadi maaf Cik Allah yang menciptakan burung. Yang pasti semua binatang yang ada, burung-burung yang ada semuanya bertasbih memuji Allah Subhanahu. Ada dengar burung hantu kan? Tapi tak nampak macam hantu, tapi hak ni betul-betul hantu. Macam hantu balimah. Hantu balimah je tengok muka dia. Okey, mari kita tengok burung yang seterusnya. Hantu. Ngantuk. Bang tak tidur malam ke? Bukan sekirah sikit. Inilah khurafat. Ada bagi duit dalam telaga, lepas tu wish, lepas tu dapat. Tak, kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut apa? Ud'uni astajib lakum. Allah bagilah kami kaya. Allah nak kahwin Allah. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, macam-macam burung ada Kita baru tengok burung-burung di dalam sana. Ada banyak macam-macam burung ada. Burung helang, burung helang, lepas tu burung hantu campur helang jadi hantu lang. Burung macam-macam hantu lah ada.
Dan memang sangat menarik, subhanallah, begitu indahnya dan cantiknya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selepas ini kita ada beberapa tempat lagi akan kita pergi, dan kemudian kita akan kembali ke sub untuk ada bunga terlepas. Jom. Melepaskan jiwa.